Assalamualaikum semua, hai. Okay, apa khabar Amy? Meh, kita duduk. Amy, orang lain semua saya tengok ada trademark masing-masing. Amy punya trademark apa? Diorang dah tahu. Oh, okay. Itu sementara, sementara apa, suara masih ada lah. Dah serak nanti. Oh! Buat tak ada suara terus kan? Okay. Awak dikatakan boleh menyanyikan lagu Hindustan ya? Boleh. Dalam awak punya borang tu tipu eh? Adakah? Dalam borang tu awak cakap awak boleh nyanyi lagu Hindustan. Tumpah seair, yum muskerai, tum nene jane kya, pas muikai. Over. Dia gitu. Okeylah, sila ambil tempat ya. Terima kasih. Okey, Amy akan menyampaikan sebuah lagu yang dipopularkan oleh Azlin, lagunya Sesalanku. Kita berhibur bersama dengan Amy.
Silakan Kutsia. Saya rasa minggu lepas persembahan anda, anda betul-betul enjoy. Mungkin minggu ni anda tidak begitu minat dengan lagu itu seperti minggu lepas. Mungkin anda memang betul-betul minat, tapi saya sebagai penonton, saya tak merasakan bahawa anda betul-betul enjoy lagu itu 100%. It was a little bit too straightforward, but it was competent. Okay, thank you very much, Kutsia. Adeline. Saya rasa awak tak terbawa but putih itulah atas pentas. Tak terbawa but putih dengan image awak. Image awak macam nampak ranggi, macam awak hyperactive, tapi you malas atas pentas. You tak move. Lagu ni tak. Lagu ni lagu sedih tapi rancak. Well, kalau lagu sedih slow tempo. Now the beat, you ada backup dancers semua kat belakang. What's the idea? No, dan that concept pantomime tu tak boleh beri impact apa-apa pun. Baik awak dance daripada awak nak. Okay. Okay. Ha, tengok muka Hatam Busir takut. Tak sampai dekat saya. Cuma macam vokal mendata je mula-mula tu kan. Tapi bila ada improve bila awak pergi ke high pitch sikit. Tapi bila awak masuk ke bawah balik dia macam mendata balik kan, macam apa eh? Saya nak, awak nak bawa saya pergi mana? Kan? Tu saya rasa awak boleh improvekan benda tu. Jadi okay, benda tu tak ada masalah. Kan? Okay. Terima kasih.